Ya, Mak, maaf, Pak. Botol ya, di maam botol. Takut buatan. Ceruput. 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 Iya, gocok gigi. Ya cepat sembuh, ha ya. Ya, ini. Nami. Gocok gigi. Gosok gigi lagi. Iya cepat sem. Tuh agak pat. Gosok gigi. Mana apa? Ruyo. Berapa jumlahnya? Terus apa nih? Apa ini? Wortel. Semangka. Baksonya pun di. Kaci. Apa nih kok? Naci. Naci. Ini sop. Ya. Ini bakso. Ini tempe. Tempe. Ini pipis. Ya maaf. Keruput. Ya cepat sembuh. Habis ke berapa goreng? lagi. Ini dihabis ke wortel ya. Pakai wortel no. Pelan-pelan. Bu, bantu bu. Awas, awas. Bayam. Pun. Bayam enak gimana? Bon. Enak boten? Oke. Yes. Yes. Biasa macam. Oke.